أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قمر siddin nabiy wa jamil Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amba. Apa khabar tuan-tuan puan-puan yang berada di rumah sekalian? Mudah untuk mengaji dalam pengajian My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan kita pada hari ini. Baik. Seperti biasa saya akan kongsikan kepada tuan-tuan satu hadis sebagai permulaan yang mana kalau tuan-tuan masih ingat sebelum ni saya ceritakan tentang hadis yang diajarkan ataupun zikir yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Saidina Abu Bakar. Hari ini adalah satu zikir yang didengari sendiri oleh Saidina Abu Hurairah. Yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan Siapa yang mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir maka Rasulullah kata pahalanya adalah kanat lahu adlun kanat lahu adlun asyara riqabin iaitu dia seumpama membebaskan 10 orang hamba wa kutibat lahu mi'ata hasanah dan diberikan kepadanya 10 pahala kebaikan wa muhayyat anhu mi'ata sayyi'ah dan dihapuskan daripadanya 100 kesalahan dan dia diberikan banyak kelebihan yang lain sekiranya dia mengucapkannya ataupun dia mengekalkan ucapan ini sebanyak 100 hari sebanyak aa, sekali ha maknanya kalau boleh tuan-tuan ucapkan lafaz zikir ini la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir kalau boleh sehari 100 kali Uh, Rasulullah menceritakan bagaimana dengan zikir ini akan banyak mendapat pahala dan dihapuskan dosa kita. Ha, yang ni kadang-kadang kita ucapkan lepas daripada solat kita. Dalam riwayat yang lain ada menyebutkan tambahan yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baik, ini adalah tentang hadis permulaan kita agar kita dapat amalkan zikir-zikir yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Seperti biasa dengan saya Ustaz Usaini apa khabar? Tempat sihat Datuk eh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hari ini Ustaz Usaini perasan kita dah masuk ayat terakhir Betul. ni. buku surat terakhir daripada ha, surah Al-Baqarah. Tapi bagi surah baru pula. Masya-Allah. Ha. Baik, hari ini ada satu keseronokan kan, eh kalau tuan-tuan masih lagi ingat perbincangan sebelum ini tentang ayat yang paling panjang dalam surah Al-Baqarah iaitu tentang ayat hutang, maka pada perbincangan yang selepas daripada ini kita akan masuk kepada tentang dua ayat pengakhir surah Baqarah ini tapi sebelum kita masuk kepada hadis yang berkaitan mari sama-sama kita dengarkan dahulu bacaan daripada Ustaz Ustaz ini Sila terima, terima kasih Dr. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan jom kita tengok halaman terakhir surah baqarah ya, kita perhatikan pada ayat yang ke-285 dan 286 insyaAllah A'udhu Billahi Minash Shaitan rajim Aman Bima <Sess> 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 رسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لَهَا مَا كَسَبَتْ وَعَلَيْهَا مَا اكْتَسَبَتْ رَبَّنَا لَا تُؤَاخِذْنَا إِن نَّسِينَا أَوْ أَخْطَأْنَا رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا القوم الكافرين صدق الله صدق الله العظيم begitulah bacaan yang disampaikan oleh ustaz Husaini tadi dua ayat yang terakhir daripada surah al-baqarah iaitu ayat yang ke-285 dan ayat yang ke-286 menceritakan dia sebenarnya refleksi daripada awal kalau tuan-tuan masih lagi ingat ayat yang terawal Allah Taala ceritakan alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin ceritakan tentang sifat-sifat orang yang bertakwa yang mana mereka beriman dengan hari kiamat dan sebagainya penutup surah Al-Baqarah ni Allah Ta'ala cerita bagaimana Rasul itu beriman oh, ha, Masya Allah maknanya ada kaitan Permulaan surah Baqarah dengan penghujung surah Baqarah. Bila Allah Ta'ala ceritakan tentang permulaan surah Baqarah, tentang sifat orang bertakwa, mutaqin, penghujungnya Allah Ta'ala ceritakan tentang bagaimana sifat orang mutaqim juga iaitu mereka beriman seperti mana berimannya para rasul dengan Allah, beriman dengan malaikat, wa kutubihi, wa rusulihi dan sebagainya baik kita masuk kepada uh, hadis pula perbincangan tentang dua ayat yang terakhir ini kalau uh, permulaannya tentang orang yang bertakwa maka penutupnya pula tentang apa mari sama-sama kita saksikan hadis yang akan kita kongsikan pada hari ini yang diriwayatkan daripada أبي مسعود أن أبي مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من قرأ بالآيتين من آخر سورة البقرة في ليلة كفته Daripada Abu Mas'ud radhiyallahu taala anhu beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang membaca dua ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah pada malam hari, maka dua ayat itu sudah cukup untuknya. Hadis ini diriwayatkan daripada oleh Al-Imam Bukhari. Baik. Perbincangan selanjutnya mengenai hadis ini dan ayat ini akan kita teruskan lagi selepas daripada ini. Jangan ke mana-mana. My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan. Alhamdulillah bertemu kita lagi dalam program My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan dalam perbincangan kita mengenai tentang dua ayat yang terakhir ...daripada Surah Al-Baqarah. Tadi kita telah sebutkan hadis yang menceritakan siapa yang membaca... ...dua ayat yang terakhir daripada Surah Al-Baqarah pada malam hari. Maka ayat itu telah mencukupi bagi dirinya. Maka dekat sini kita akan dapat tahu kelebihan dua ayat yang terakhir... ...daripada Surah Al-Baqarah itu tadi dari aspek kelebihan dan sebagainya. Tapi sebelum kita masuk mengenai perbincangan konten... ...ataupun isi kandung hadis tersebut. Uh, suka saya nak tanya Ustaz Usaini. Yeah. Eh. Kalau Ustaz Usaini tengok tadi program perawinya nama dia Abu Mas'ud. Ya. Ha, Ustaz Ustaz ini pernah ya, dengar ya. Abu Mas'ud ni? Yang saya pernah dengar Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud kan? Adakah dia sama dengan Abu Mas'ud? Ah, Bukan, bukan. Dia Aa. bukan orang yang sama tuan-tuan, okay. puan-puan. Jangan terkeliru. Ah ha, yang ini kadang-kadang takut orang terkeliru namanya dua orang yang berbeza seorang Abu Mas'ud hmm. seorang lagi Ibnu Mas'ud. Kalau Ibnu Mas'ud adalah namanya Abdullah bin Mas'ud. Ya. Kalau yang ni Abu Mas'ud ni namanya lain. Ah ha, yang ni sama-sama kita perhatikan dalam slide yang kita sediakan buat tuan-tuan mengenai tentang tokoh perawi kita pada hari ini iaitu Saidina Abu Mas'ud yang mana nama beliau yang sebenar adalah Uqbah bin Amir bin Tha'alabah ...Uqbah bin Amir bin Sa'alaba... beliau pernah menyertai perang Badar iaitu ahli Badar dan beliau meninggal dunia pada tahun yang ke-40 Hijrah. Ha, kalau tak silap saya Abu Mas'ud ni jugalah sahabat yang meriwayatkan tentang ketekunan para sahabat mendengar hadis daripada Nabi. Hmm. Kalau tak saya kalau tak silap saya Abu Mas'ud ni dia pernah ceritakan kalau para sahabat ni dia mendengar hadis daripada Nabi seakan-akan uh, burung boleh datang hinggap ke kepala. Maknanya terlalu tekun. Allah. Ha, jadi yang ni kalau tak salah saya, Abu Mas'ud lah yang meriwayatkan hadis ya. mengenai perkara tersebut. Ha, yang ni secara ringkasnya mengenai tokoh ya. perawi kita pada hari ini. Baik, perbincangan yang seterusnya kita masuk mengenai tentang hadis tadi. Yang mana Abu Mas'ud ataupun Abi Mas'ud, dia kata, Rasulullah kata, siapa yang baca dua ayat yang terakhir daripada surah Al-Baqarah memadai buat dirinya pada malam tersebut. Ha, apa yang dimaksudkan dengan buat malam tersebut? Yang ini sebenarnya tentang kelebihan kelebihan surah Al-Baqarah. Antara kelebihan surah Al-Baqarah adalah membaca dua ayat yang terakhir. Ketika menghuraikan mengenai maksud memadai lah buat mereka yang baca dua ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah hmm. ini. Alimam Al-Imam Ibn Hajar. Alimam bin Hajar kata walahu kafata ayu ajza'na anhu min qiyamul lail bil Quran. Ibnu Hajar kata barangkali maksudnya adalah dia baca dua ayat tu saja telah memadai pahalanya sama seperti dia kiamulal dengan bacaan Quran tersebut. Oh. Nah, ha, mana kuat pahala dia? Ada pula yang kata ajzata au oh, anhu an qira'atil Quran mutlaqan ataupun seolah-olah dia dengan dua ayat tersebut seakan-akan dapat pahala membaca Al-Quran. Hmm. Maknanya luas pahala dia. Ah ini kelebihan-kelebihan. Ada yang kata kafatahu syarri syaitan. Ada yang kata maknanya kalau dia baca dua ayat daripada ayat terakhir surah Baqarah tu tadi memadai ai ataupun menyelamatkan dia daripada segala gangguan syaitan pada malam tersebut. Ah, ini antara kelebihan uh, surah al-Baqarah. Ada, ada dengar juga uh, dia ah. surah al-Baqarah ni dia mengelak daripada disihir, doktor. Disihir pun oh. ada juga kelebihan antara kelebihan-kelebihan hmm. membaca surah al-Baqarah. Ada selain daripada itu Ustaz Ustaz ini pernah dengar antara lain kelebihan surah al-Baqarah ah. ni. Saya dengar juga surah al-Baqarah ni juga adalah untuk rumah yang kosong. Ah. Jadi bila masuk kita digalakkan untuk membaca Surah Al-Baqarah. Masya-Allah. Yang ni yang diamalkan oleh orang kita ha, jugalah tapi ha. sebenarnya ada hadis mengenai perkara tersebut. Yang ini Rasulullah sebutkan dalam sebuah hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh alimah Muslim. Yang Rasulullah bersabda dia kata la taj'alu buyutakum maqabira. Jangan kamu jadikan rumah-rumah kamu seperti kubur. Hmm. dia kata inna syaitana yanfiru min al-bait alladhi tuqra'u fiha surah al-Baqarah. Rasulullah kata syaitan akan lari daripada rumah yang dibaca di dalamnya surah al-Baqarah. Hmm. Jadi atas dasar itu barangkali ada sebahagian orang kita faham bahawa kalau kita baca surah al-Baqarah maka dia ...tidak akan diganggu oleh syaitan... ...jadi mereka faham daripada hadis ini... ...maka mereka masuk rumah... ...mereka pun baca surah tul-baqarah... Hmm. ...kerana Rasulullah berpesan mengenai tersebut... ...tapi yang penting juga part yang awal pada awal tu rasa kata jangan jadikan rumah kamu seperti kubur kerana sunyi daripada bacaan Quran. Aa, maknanya rumah tu kena dihidupkan juga dengan bacaan Quran. Lalu rasa perincikan lagi siapa yang baca surah Al-Baqarah, rumah dia syaitan akan lari. Bukan yang kubur yang tinggal seperti kubur tu apa lama tinggal. Lama tinggal pun juga, ya, dia tapi juga tapi salah satu kalau tak salah. saya penafsirannya maknanya dah lama sangat tinggal orang tak ada orang tapi tak baca Quran. Rumah tu seperti gelap kerana tidak dibacakan di dalamnya Al-Quran. Macam tu juga dengan hadis yang lain menceritakan juga Surah Al-Baqarah ni antara kelebihan orang yang membacanya adalah Surah Al-Baqarah akan datang berhujah untuk kita mempertahankan kita yang ni yang diriwayatkan kalau tuan-tuan masih lagi ingat sebelum ni kita pernah menceritakan yang Rasulullah pernah berkata iqra'ul quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamati syafi'an li ashabihi bacalah quran sesungguhnya quran ini akan datang berhujah ataupun memberikan syafaat pada mereka yang membacanya lalu Rasulullah kata iqra'ul zahrawain bacalah dua surah yang berseri ini iaitu surah al-baqarah dan surah hmm. ali imran kerana Rasulullah kata uh, Fa'innahu dia adalah seperti awan yang memayungi orang yang membacanya di hari akhirat kelak. Bahkan dia kata tuhajan an ashabihima. Bahkan dua surah ini akan berhujah maknanya mempertahankan hak ataupun memberikan pahala, mempertahankan, mendapatkan syafaat buat mereka yang membacanya di hari akhirat kelak. Ada lagi perbincangan selanjutnya mengenai tentang kelebihan surah Baqarah secara umumnya dan dua ayat yang terakhir tadi. Jangan ke mana-mana Bertemu lagi dalam My Hadith Time Rasulullah suri teladan Alhamdulillah bertemu kita lagi dalam pengajian kita mengenai tentang hadis kelebihan dua ayat yang terakhir daripada surah al-Baqarah. Dua ayat yang terakhir daripada surah al-Baqarah ni tadi saya telah ceritakan pada awal pengajian kita tadi iaitu kelebihannya sama seakan-akan menceritakan tentang kontennya refleksi kepada ayat yang awal tadi iaitu ayat awal tentang surah al-baqarah menceritakan tentang orang yang bertakwa penghujungnya menceritakan salah satu ataupun ciri-ciri orang yang bertakwa itu juga iaitu mereka beriman seperti mana berimannya para rasul terhadap Allah dan rasulnya dan hari kiamat dan sebagainya baik kemudian dalam hadis pula Allah rasulullah menceritakan tentang kelebihan membaca dua ayat daripada surah al-baqarah yang penghujung ni dan kita telah masuk perbincangan mengenai tentang kelebihan-kelebihan membaca surah al-baqarah. Baik, dalam sesi kali ini kita ada satu segmen khas seperti biasa iaitu segmen yang dinamakan sebagai viral tetapi tidak sahih. Viral hadis kita, hadis yang viral kita pada hari ini adalah hadis yang agak popular hmm. juga usai-usai ini betul. eh. Mari kita sama-sama perhatikan ataupun tengok slide yang disediakan hari ini mengenai tentang hadis yang viral tetapi tidak sahih yaitu hadis utlubul ilma minal mahdi ilal lahd yaitu menuntut ilmu ke liang lahat yang bermaksud tuntutlah ilmu daripada buayan sehingga ke liang lahat oh, hadis ni memang sangat popular <laughs> Tetapi menurut Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah, hadis ini dinilai sebagai palsu. Bahkan beberapa ulama yang lain juga meriwayatkan ataupun menghukumkan hadis ini sebagai hadis yang tidak benar. Bukanlah tidak benar, maksudnya tidak boleh disandarkan kepada Rasulullah. Bahkan mereka berkata hadis ini hanyalah kata-kata hikmah. Maknanya kena hati-hati. Maksud perkataan ni betul. Maknanya tuntutlah ilmu daripada buayan hinggalah ke liang lahat minal mahdi ila lahdi. Maksudnya adalah betul tetapi untuk kita sandarkan kepada Rasulullah hati-hati kerana menurut Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah perkara ni tidak diucapkan oleh Rasulullah kita takut kita tersandarkan ataupun menyandarkan sesuatu kepada Rasulullah sedangkan Rasulullah tidak mengucapkan hadis tersebut. Jadi boleh kita ucapkan, tidak menjadi masalah tetapi kita jangan sebut ini hadis Nabi. Mungkin kita hmm. boleh kata, tuntutlah ilmu walaupun negeri kita, eh, negeri Cina lah, tuntutlah ilmu <laughs> daripada uh, buayan sehingga lah keliang. Tapi nah. banyak juga eh penyusun-penyusun mengatakan ini adalah hadis. Ah, yang eh? ni yang kita ha. kena hati-hati. Yang Betul. ni kalau mengikut penyelidik kita, bahkan mengikut Syekh Abdul Fattah hmm. Abu Ghuddah, seorang tokoh ilmu hadis daripada Syria. Agak popular Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah Betul. ni, beliau sendiri yang berhukum ataupun menyatakan sedemikian. Baik, kita masuk kepada perbincangan kita mengenai, tentang hadis. Tentang kelebihan membaca dua ayat daripada surah Baqarah itu tadi. Ustaz, Ustaz ini perasan kalau hari ini bagaimana amalan yang kita boleh amalkan ataupun ada tak amalan-amalan mengenai tentang surah Baqarah ataupun ada kelebihan lain ke tentang surah Baqarah yang mungkin Ustaz, Ustaz ini nak kongsikan? Baik, kalau kita melihat ya, daripada apa yang disebutkan oleh Dr. Sanusi mengenai dengan hadis-hadis ya bila mana dibacakan suratul Baqarah ya akan dijauhkan syaitan tidak akan datang dan sebagainya dan kita mengambil sedikit istifadah daripada situ. Istifadah tu apa Ustaz? istifadah ni maksud dia uh, faedah faedah lah. Faidah, faidah. Uh, mungkin bila kita ambil pengajaran ibrah daripada situ, ya kita boleh amalkan suratul baqarah bila mana kita masuk kepada suatu tempat yang sunyi. Dr. Baik, baik. Ha, okay. Daripada perkara itu juga sebenarnya kita menazimi diri kita dengan bacaan al-Quran sebenarnya doktor betul Aa, mungkin ada yang tidak orang kata tak lazim dengan dengan bacaan al-Quran daripada situlah kita nak lazimi betul. bacaan kita dengan Quran insya-Allah baik tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian kita telah pun hampir sampai ke penghujung rancangan Aa, seperti biasa di penghujung rancangan ini mari sama-sama sama-sama kita perhatikan resolusi yang kita boleh amalkan selepas daripada pengajian hadis kita pada hari ini iaitu resolusi yang pertama kita hendaklah mengkaji kelebihan setiap surah daripada al-Quran. Tengok kelebihan surah daripada al-Quran tu dan yang kedua memastikan sesuatu yang datang tentang kelebihan surah daripada sumber yang betul iaitu sumber yang benar-benar boleh disandarkan kepada Rasulullah dan yang ketiga kita hendaklah sentiasa bersikap berhati-hati apabila menyandarkan sesuatu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, yang ini adalah tentang pengajaran ataupun resolusi yang kita boleh amalkan pada hari ini kerana kadang-kadang kita dengar banyak kelebihan tentang surah-surah tertentu tapi kita bimbang kita tak kita takut dapat daripada sumber yang mungkin tidak betul jadi kita kena pastikan sumber tersebut adalah sumber yang benar-benar boleh disandarkan kepada Rasulullah kalau yang hadis yang mempunyai status lemah pun kalau dalam bab fadai sebenarnya tidak menjadi masalah baik Uh, kita telah pun hampir sampai kita telah pun sampai ke penghujung rancangan yeah. mari sama-sama kita menyumbang kepada tabung gerakan al-Quran di mana tabung yang akan kita gunakan untuk memperkasa merancakkan lagi program pengajian al-Quran dan hadis kita mudah-mudahan sumbangan tuan-tuan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala baik seperti biasa bagi mengakhiri pengajian kita pagi pada hari ini mudah-mudahan Allah taala memberkati usaha kita dalam menyampaikan ilmu-ilmu hadis ini mari sama-sama kita berdoa mudah-mudahan Allah taala memberkati kita silakan Insya saudarah insyaallah tuan-tuan dan puan-puan sama-sama kita angkat tangan mohon kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kita semua dijauhkan daripada prasangka dijauhkan daripada segala kesusahan dan mudah-mudahan Allah mempertemukan kita dengan jalan إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا تهان كمي كمي ممهن كبدمو يا الله لازم له لده كمي إني دنان القرآن يا الله jadikan hati-hati kami ini dekat dengan al-quran ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikan keturunan kami, keluarga kami ini dekat dengan al-quran ya Allah. Amin. Menjadikan al-quran sebagai panduan hidup kami ya Allah, seterusnya membawa kami hingga ke syurga ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, Engkau jadikanlah bacaan al-quran ini dapat kami lazimi setiap hari ya Allah, walaupun satu muka surat ya Allah. Jadikan kami istiqamah dengan al-quran ya Allah mudah-mudahan ganjaran syurga bagi kami semua ya Allah rabbana atina fid hmm. dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin